rahimahullah ta'ala. Wa nafa'na bi'ulumihi wa 'ilmihi fid darin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, sama kembali dalam pengajian kita dan kitab Mutasahih pada muka surat 520. Penjelasan tentang berbagai amalan atau kelakuan orang-orang bertawakal. Kita masih dalam bab usaha tawakal, panjang lebar lagi. Kata dia, sebahagian daripada orang menganggap bahasanya orang bertawakal itu sebaiknya seperti daging yang dipanggang. Letak di atas tu. Yang dipanggang di atas kayu bakar. Namun pandangan ini tersalah. Kami akan menjelaskan, kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, hal tersebut. Hal kata mana tawakal supaya daging panggang atas kayu itu salah. Maka kami katakan amalan-amalan itu terbahagi menjadi dua. Pertama, yang dapat menarik manfaat dan mencegahnya manfaat. Keduanya yang dapat menolak mudarat dan menghilangkannya mudarat. Adapun amalan yang dapat menarik manfaat itu terbagi kepada tiga pula. Ataupun maqam, ataupun darajat. 3 maqam atau 3 darajat. Nak cerita amalan-amalan dalam bertawakal. Asal ada setengah kata tawakal ni pada daging bakar gitu. Ada buat gabar. Maka yang pertama daripada 3 makam. Amalan-amalan tawakal. Amal yang dijalankan sesuai dengan sunnatullah azza wa jalla. Sunnatullah ni jalan Allah. Jalan Allah nak buat sesuatu ada sebab. Nak makan kena ada sebab. Ambil nasi, masak, gaul, suap. Itu sunnatullah. Dia buat atas jalan itu dah. Untuk ini, untuk mana kata amalan ini sesuai dengan sunnatullah, kita tidak boleh menyalahinya sunnatullah. Tak boleh dah. Seperti ketika ada makanan yang diletakkan di hadapan engkau, makanlah dengan memasukkannya makanan ke mulut. Itu sunnatullah. Maka jikalau makanan itu dibiarkannya makanan, maka itu adalah kebodohan dan kegilaan. Dia kata tawakal lah. Kalau nak kena juga. Itu bodoh panggil. Sedangkan amalan yang dilakukan sesuai dengan kebiasaan umum. Balik-balik kebiasaan masyarakat. Lagu mana? Sehingga perilaku yang berada di luar kebiasaan bisa dianggap melincing. Seperti mana misal? Orang yang meninggalkan kota. Anggap lagu tu lah. Orang meninggalkan kota dan tempat keramaian untuk pergi ke gurun pasir yang jarang dilewati orang, banyak dengan tanpa tawakal. Ni kata kebanyakan orang nak jadi tawakal, tinggal tempat ramai, kampung ni, kota ni, perkampungan lah kota ni. Kota ni dia likung dengan batu. Kalau cerita Cina ataupun cerita Lambuana tu, ada batu sekeliling tu kota. Penduduk ada tebing tu panggil kota. Jadi tinggal kota, tinggal kampung rumah ke gunung pasir yang jarang dilewati orang. Yang jarang dilewati orang banyak dengan tanpa bekal. Jadi situ orang tak ada pergi Gunung Sahara ni. Bekal tak bawa. Maka perilaku ini tidak termasuk syarat tawakal. Bukan syarat tawakal lagi. Nak pergi di gunung tak bawa bekal. Namun jikalau ia seorang melakukan yang demikian, pergi ke gunung tanpa bawa bekal tu, disertai dengan bekal. Jika ia melakukan yang demikian itu tanpa disertai bekal, maka demikian adalah setinggi-tinggi darajat orang-orang yang bertawakal. Jadi kalau dia buat tanpa disertai bekal, orang panggil tawakal tinggi. Adapun perbuatan samar yang tidak mengantarkan pada suatu maksud, kecuali hanya didasarkan pada kewaspadaan. Mana misal dia? Seperti orang mengatur secara mendalam dan teliti untuk memperoleh hasil perbuatan secara terperinci dari berbagai sisi.
Maka hal demikian dapat membatalkan makna tawakal secara keseluruhan. Sebab apa? Atur kita melalu. Teliti kita melalu. Itu amalan yang pertama tentang tawakal. Ada juga setengah mata tanpa bekal. Maka yang kedua adalah bahawa ia seorang itu duduk atau tinggal di rumah seorang atau di masjid atau pada sebagian desa atau berapa kota. Ia duduk cokoh rumah ada bilik kau. Maka hal ini termasuk dalam tawakal kerana ia seorang itu meninggalkan usaha. Tinggal usaha. Dia kata masuk dalam tawakal. Tetapi makam ini lebih lemah dari makam yang pertama. Tadi buat bekal juga. Hanya lebih lemah lagi. Tak kita buat. Kerana ia mana? Seorang ni yang duduk di rumah masjid ni buat ibadat. Usaha membentangkan dirinya seorang itu dengan memperlihatkan keadaannya agar diperhatikan manusia. Oh, dia salah sini. Jadi dia buat lagu tu supaya manusia perhatikan dia. Hidup gabodok dalam masjid. Dan ia seorang duduk-duduk di tempat perhatian manusia. Perhatikan manusia. Itu makam yang kedua dalam amalan. Makam yang ketiga bahawa ia seorang berusaha. Macam usaha. Hijau gitu gini. Untuk persediaan 1 tahun. Standby untuk 1 tahun. Sebagaimana yang dijelaskan terdahulu dalam bab tentang berusaha. Sunnah Nabi kalau untuk diri sendiri dia tak tahu sampai esok. Tapi kalau untuk anak isteri, setahun sifat. Sesungguhnya telah dikatakan, sesungguhnya hal ini tidak mengeluarkannya seorang dari tawakal. Walaupun sifat setahun tak keluar daripada tawakal. Tetapi selemah-lemah makam atau tingkatan tawakal. Namun di antara syaratnya adalah ia seorang tidak bergantung pada barang yang dimiliki seorang. Dia usaha sifat hingga setahun untuk diri dia saja ni lah. Jadi selemah-lemah sebab sepatutnya dia tidak bergantung dengan apa yang dimilikinya. Sedangkan tanda-tanda orang berada pada makam ini adalah ia seorang tidak bersedih ketika barang dicuri dan hilang hartanya. Itu makam yang ketiga. Kita buat bab dia. Penjelasan tentang tawakal orang mempunyai tanggungan. Orang ada anak bini. Ada rumah sewa. Ada anak sekolah. Banyak tanggungan tu. Lagu mana? Ketahui bahawa tidak sah tawakalnya orang mempunyai tanggungan keluarga. Kerana keluarga mempunyai hak atas diri seorang. Nak tak kerja buat tak apalah. Rezeki Allah Ta'ala ada. Tak serusin anak-anak tu. Bini-bini tak serusin lah. Tak boleh. Anak isteri ada hak atas kita. Kita ni tanggungjawab. Hanya saja sah tawakal orang yang sendirian jika ia dapat memenuhi beberapa perkara di antaranya. Kalau dia sendiri dia boleh tawakal jadi mana ada berapa perkara. Pertama, ia seorang mampu untuk tidak makan selama seminggu umpama seminggu. Seorang dia ni lah. Kalau ada keluarga tak boleh. Haram lah nafkah ni kita wajib cari. Anak isteri kita bukan seperti kita boleh tawakal tak makan. Atau bahawa ia seorang reda atau rela mati jika tidak mendapat rezekinya seorang. Dan berbagai hal lain lagi. Rancangan seperti ini tidak dapat dilakukan oleh orang berkeluarga. Keluarga tak boleh hari ni. Mati habis anak. Maka tidak boleh tidak baginya bekerja untuk menapakahi keluarga seorang. Ini kena faham boleh. Nak tinggal anak bini, nak pergi mana pun, kena cukup. Hatta nak pergi Mekah sekali pun. 40 hari ataupun 2 bulan pergi Mekah, kena cukup segala keperluan anak isteri yang kita nak tinggal. Kalau tak cukup, tak masuk dalam fardu wajib haji. Tak masuk wajib kena pergi haji. Tak boleh. Keluarga ni tanggungan kita. Kok mana kita kena kehir, kena kerja, belok pinggir-pinggir, mana nak sara keluarga. Itu baru betul. Dia tak boleh ikutlah rezeki Allah Ta'ala ada. Takdir dah. Itu tak boleh. Sebab tanggungjawab kita. Lepas tu bila ada keluarga, kena usaha kerja. Tak boleh nak duduk ngaji lah. Pergi kerja lah.
Sebagaimana diriwayatkan bahawa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ardahu keluar rumah untuk mencari rezeki bagi keluarganya. Sayyidina Abu Bakar. Iman dia ni Nabi kata dah. Timbang dengan seluruh iman dalam dunia ni pun, la rajahan saya kuat iman Sayyidina Abu Bakar. Tapi keluar rumah untuk cari rezeki keluarga. Keadaan ini masuk dalam golongan makam yang ketiga yang telah kami sebutkan tu. Berusaha. Pada dia ni seminggu boleh tak makan. Ni hari sekali dia makan. Maka menyimpanglah makanan untuk 1 tahun diperbolehkan dengan sebab mempunyai keluarga. Kita simpan makan nek ataupun duit ataupun bekal setahun untuk mana keluarga. Boleh. Tak meluputkan tawakal sebab ada keluarga. Adapun orang tidak punya keluarga dan ia seorang punya harta yang diperoleh daripada warisan. Maksudnya ayah mati boleh saka. Atau diperolehinya seorang harta dari sebab-sebab lain. Kerja ke, KDSP ke, boleh duit seguni. Maka darajatnya yang paling tinggi adalah ia mengambilnya sekadar hajat seorang pada waktu itu. Jadi kalau boleh harta saka atau harta KDSP, mana yang kata ambil sekadar hajat. Dan membagi-bagikan sisanya harta-harta lebih pada hajat tu, serta tidak menyimpannya untuk esok hari. Ini penat lah. Duit banyak, guna hajat berapa hari nak. Bagi ke orang belakang. Sedekah, sabil. Itu tawakal bila duduk seorang. Keduanya ia seorang menyimpan persediaan untuk 40 hari atau lebih. Para ulama berbeza pendapat tentang ini, simpan 40 hari ni. Apakah hal tersebut mengeluarkannya seorang daripada tawakal? Dan apakah hal ini menyebabkan ia seorang tertegah untuk mendapatkan darajat yang dijanjikan untuk orang-orang bertawakal? Hilang ke nak tawakal dia ataupun tak dapat darajat dengan sebab simpan 40 hari. Itu khilaf ulama. Ketiga, menyimpan persediaan untuk 1 bulan atau untuk 1 tahun. Dan ini menegah dari darajat orang-orang tawakal. Sebab dia seorang simpan sebulan je. Simpan beras, simpan godu. Godu ni makan ni stok dia kata. Hati dia tawakal lah. Dikatakan tidaklah menyimpan persediaan dari binatang-binatang itu kecuali 3 golongan. Mana simpan binatang? Tikus, semut, manusia. Alah kita ni sedek dengan set tikus. Kita manusia ni duduk dengan set tikus semut. Kecuali 3 golongan ni apa simpan-simpan. Cara lain untuk menolak mudarat dari diri seorang atau memeliharakan diri seorang, iaitu dengan lari dari tembok atau dinding yang hendak roboh, atau lari daripada binatang buah dan menjauhi atas yang bocor, atas yang bocor. Nak ayat tawakal bukan kata duk cokor pokok nak balik tak selari dah. Kalau Tuhan nak takdir kena. Tu tak cerdik lagi tu. Lari, ada ular pun lari. Dan yang demikian mana? Kita lari daripada tembok, daripada ular dan sebagainya tu, tidak membatalkan tawakal. Bahkan semua itu ialah dinukil riwayatnya. Ada riwayat dinukil dipindah. Ada kisah dia, ada riwayat dia mengenai kata tak batal tawakal kalau kita lari daripada pokok nak roboh. Sebab ini terbagi kepada yang disangkakan dan diragukan, dan yang diyakini. Adapun yang disangkakan maka tidak boleh tidak meninggalkannya. Benda yang kita tidak seka, kita sengkakan sengka. Maksud tak yakin kata sia ke, tak yakin kata jadi ke, itu tinggal malam. Manusia seperti ruqyah, dan yang serupa dengan dia ruqyah. Tahu ruqyah? Baca-bacalah. Sakit ke tu ke, masuk atu ke, tak khabar ke. Kerana Rasulullah SAW tidak mensifatkan orang-orang bertawakal kecuali dengan meninggalkan ruqyah. Tinggal ruqyah. Sebab apa? Tak sengka kan, dia tak yakin. Kalau yakin apa makan nasi. Yakin bila makan hilang lapar. Ruqyah ni ada setengah tak yakin, bukan tentu jadi. Meninggalkan berubat dengan besi panah. Oh dulu bila kena satu benda dia panah besi. Demuh lagi tak demuh. Potuku. Dan meninggalkan tapak dengan burung. Ambil burung lepas. Kalau tu baik kok kanan, molek. Atau baik kok kiri tak molek.
Dan Rasulullah SAW tidak mensifatkan mereka bahwasanya mereka tidak memaki apa-apa yang menolak, memakai apa-apa yang menolak rasa dingin. Jadi Nabi tidak sifat lagi tu. Kalau pakai baju tak sedut. Memang apabila ia seorang dapat bersabar dan menanggung rasa sakit, yang demikian merupakan syarat-syarat tawakal. Kena gitu gini, sabar. Masuk dah syarat lah. Kerana Allah Azza wa Jalla berfirman, wada' azahum wa tawakkal 'ala Allah. Artinya janganlah engkau menghiraukan gangguan mereka dan bertawakallah engkau kepada Allah Azza wa Jalla. Dan berdasarkan kias ini dapat meninggalkan berubat pada berapa keadaan. Nabi ni duduk ganggu, tak usah cara ke dia. Tawakal saja. Yang demikian itu, berdasarkan kias tu, meninggalkan berubat tu, beberapa keadaan, ada tempat kita boleh tinggal berubat. Juga telah diriwayatkan yang demikian itu, mana kalau kena sesuatu tak berubat. Berdasarkan kekuatan makan orang bertawakal. Seperti kita kan kisah tu kenali kan. Kaki dia ada ulat. Tiba nak semaya dia ambil ulat kutip. Tak bawah. Tiba-tiba jatuh seekor. Ya murid ambil ulat. Ya tak mula. Kata bapa gini untuk guru. Kalau ulat tak makan kaki aku, nak makan kepada dia pula. Tu maqam orang tinggi-tinggi lah. Kita paling kurang usaha dulu, kemudian tawakal ta'ala Allah. Habis kemudian tu, wallahu ta'ala alam. Bab yang ke-36 tentang mahabbatullah ataupun cinta ataupun rindu dan reda. Ini bab tinggi lah. InsyaAllah kita sambung lagi akan datang.